Selepas pengajian di Hadramaut, beliau ke Mesir selama 5 tahun di Azhar. Setelah menerima ijazah di dalam bidang Islamic Legislation and Law dari Universiti Al-Azhar, beliau telah meneruskan pengajian beliau pula di Universiti Islam Antarabangsa di dalam jurusan Al-Quran dan Sunnah. Dan pada masa sekarang beliau sedang menyempurnakan PhD di dalam jurusan Al-Quran dan Sunnah. Itulah serba sedikit biodata ringkas Habib kita. Tapi sebelum saya menjemput beliau, ingin saya ada sini ada satu makluman, iaitu kepada pemilik Viva WTQ 8105. WTQ 8105, mungkin kenderaan anda mengganggu laluan, jadi mohon pemilik ini. Jadi saya dengan tanpa melengah masa lagi, dengan segala hormatnya saya menjemput yang bahagia Habib Ali untuk memberikan ceramah. Sekian. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Uzkuru salat ala Nabi. Alhamdulillah alladhi akramana wa iyyakum bihadha al-ijtima' wa nas'aluhu subhanahu wa ta'ala an yutimma ni'matahu 'alaina bihaqiqati al-intifa'. Wassalatu wassalamu ala man yakunu sababan lana lil-irtifa', Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, asy-syafi'il musyaffa' wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala darbihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati, yang saya kasihi pengurusi masjid beserta ahli jawatan kuasa, hadirin dan hadirat, muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita bersama-sama merafakkan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala yang memberikan kepada kita nikmat dan anugerah untuk berada di sebuah tempat yang diizinkan dan diperintahkan oleh tuan rumah tempat ini untuk dirafahkan, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala memerintah di dalam Al-Quranul Karim, fi buyutin adzinallahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu, di rumah-rumah yang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk diangkat, untuk dirafa' dan disebut namanya. Yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal rijalun la tulihihim tijaratun wala bay'un an dzikrillah. Untuk bertasbih di waktu pagi dan di waktu petang secara berterusan adalah golongan orang-orang yang tidak dilalaikan dengan adanya perniagaan atau jual beli. Maksud daripada rumah-rumah yang diizinkan untuk diangkat itu adalah al-masjid. Maksud
Maksud daripada diangkat itu adalah diangkat untuk dibina dan juga diangkat dengan berbagai aktiviti ibadah yang ada di dalamnya. Maka itu bahagian daripada hak masjid yang diadakan dan dibina di atas muka bumi ini sebagai tempat yang amat dikasihi, bahkan dimuliakan dan terbaik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah masjid. Ahabbul biladi ilallahi masajiduha. Tempat yang paling disenangi oleh Allah di atas muka bumi ini adalah masjid. Maka hak daripada masjid itu adalah untuk diangkat, dibina dan juga dimakmurkan dengan ibadah kepada Allah. Orang yang mengangkat masjid ini dengan membinanya, walaupun hanya bantuan yang digunakan untuk masjid itu sebesar seekor burung, kalau batu yang disumbangkan untuk masjid, walaupun batu itu kecil, tetap akan diganjar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barang siapa yang menyumbang untuk masjid, walaupun sumbangannya itu kami hasil Allah, kata baginda Rasulullah, yakni kecil umpama seekor burung, ada namanya burung al-qatah, burung kecil. Kalau itu bentuk sumbangan kepada masjid, maka akan dibangunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala rumah di syurga. Itu sekecil bantuan kepada masjid, apatah lagi kalau bantuannya adalah lebih besar. Tentunya dia tergolong daripada orang-orang yang juga diangkat derajatnya, seperti mana dia mengangkat masjid di atas muka bumi ini dengan membina dan memakmurkannya. Barang siapa yang berwudu daripada rumahnya lalu datang pergi ke masjid, maka dia adalah menjadi orang yang berziarah ke rumah Allah. Fahaqqun 'alal mazuri an yukrima zairahu. Maka berhak kepada orang yang diziarahi itu untuk mempelawa, melayan, menjamu kepada orang yang berziarah. Kita datang ke masjid, berziarah ke rumah Allah. Tuan rumahnya adalah Allah. Yang datang adalah manusia yang penuh dengan dosa, penuh dengan khilaf, penuh dengan salah, penuh dengan kesilapan yang dilakukan, memerlukan kepada pembersihan hati, memerlukan kepada kemantapan iman, memerlukan kepada merasakan manisnya ibadah, memerlukan kedekatan diri kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fahaqqun 'alal mazuri an yukrima zairah. Maka berhak kepada orang yang diziarahi itu untuk melayan, untuk memberi, untuk mempelawa kepada orang yang berziarah. Kita datang ke rumah Allah, berziarah di rumah Allah, tentunya Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mempelawa kita dengan pengampunan dosa, dengan rahmat, dengan ditambahkan kemantapan iman, dengan ditambahkan keyakinan kita kepada Allah, dan juga diberikan kedekatan kita kepada Allah, dibersihkan hati ini daripada segala noda dan kebencian, dipenuhi dengan rasa baik sangka, dan juga dipenuhi dengan rasa kemantapan di dalam iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah akan nikmat yang diberikan oleh Allah untuk kita berada di rumah Allah, dipelawa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga nikmat itu dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk sentiasa kita berada di tempat-tempat yang menjadi curahan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Pada masa yang sama berada di sebuah munasabah atau acara mengingati tentang seseorang yang amat berjasa kepada kita, mengingati tentang seseorang yang merupakan merju kepada misi perdamaian yang diamanahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepadanya. Seseorang yang ditanamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam hati dan jiwanya akan keinginan untuk melahirkan perdamaian di atas muka bumi ini, daripada peringkat individu, dalam peringkat dua orang, dalam peringkat satu keluarga, dalam peringkat satu kampung, dalam peringkat satu
bandar, dalam peringkat satu negara, dalam peringkat antar negara, dalam peringkat alam semesta, dalam peringkat antara penduduk bumi dengan penduduk langit. Misinya adalah ingin melahirkan perdamaian di atas muka bumi ini, yaitu junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang menjadi pokok utama, yang menjadi fikiran kepada beliau adalah bagaimana menanamkan rasa kasih, menanamkan rasa sayang, menanamkan rasa damai antara sesama, khususnya menanamkan rasa perdamaian antara seseorang hamba dengan Tuhannya Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai titik tolak perdamaian antar manusia tak akan tercapai kecuali seseorang itu terlebih dahulu melakukan menjalin hubungan damai dengan yang mempunyai dan menggenggam hati kita, yaitu Rabbul Alamin Subhanahu wa Ta'ala. Walau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Kalau kamu nak infakkan semua yang kamu miliki di atas muka bumi ini, kamu tak akan mampu untuk nak mendamaikan mereka. Walakin Allah allafa, akan tetapi Allah lah yang mendamaikan di antara hati mereka itu. Perdamaian mana saja yang ingin dicapai oleh orang-orang yang berdamai, sebelum dia melakukan perdamaian terdahulu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka perdamaian itu tidak akan berterusan sementara sahaja. Tetapi bila mana perdamaian itu bertitik tolak dengan perdamaian dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, barulah perdamaian yang berterusan dan istiqamah akan terjadi, sebab hatinya berada di tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesungguhnya hati seseorang ini, kata Allah Subhanahu, kata baginda Rasulullah dalam hadisnya, baina usbu'aini min asabi'ir rahman. Hati manusia ini adalah berada di antara dua jari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai kiasan, mudahnya hati ini berbolak-balik daripada satu keadaan kepada keadaan yang lain adalah berada di antara dua jari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila mana seseorang itu baik hubungannya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, hati orang lain itu akan digerakkan untuk mudah berdamai dan bersama dengan orang tersebut, sebab hati orang itu yang menggenggam adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walihada penting bagi seseorang itu bila mana ingin menanamkan perdamaian sesama antar manusia, bermula dengan perdamaian seseorang itu dengan Rabbul Alamin Subhanahu wa Ta'ala. Kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib berkata, inna lillahi fil ardi aniyah. Sesungguhnya Allah mempunyai di atas muka bumi ini aniyah, bekas atau wadah yang boleh menempatkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah yang boleh menempatkan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Setelah Allah sendiri berfirman dalam hadits qudsi, langit tak boleh nak menempatkan aku tepat kepada tempatnya, bumi tak boleh nak tempatkan aku tepat kepada tempatnya. Akan tetapi yang boleh menempatkan aku di tempat yang sesuai adalah hati seseorang itu, yang diberikan oleh Allah akan rahasia ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang diberikan rahasia untuk kenal mentazimkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan demikian Sayyidina Ali berkata, Allah mempunyai tempat di atas muka bumi ini, bekas wadah yang boleh menempatkan Allah tepat kepada tempatnya. Ala wahyul qulub, adalah tempat itu yang boleh menempatkan Allah tepat kepada tempatnya adalah hati-hati manusia. Wa ahabbuha ilallah, yang paling disukai oleh Allah daripada sekian hati yang ada di atas muka bumi ini. Tentunya tidak semua hati manusia itu sama. Hati adalah ada pelbagai, ada warna-warni kepada hati. Tapi tidak semua hati di dalam kepelbagaiannya itu yang disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifat hati yang disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah aslabuha wa asfaha wa araqquha. Hati yang disukai oleh Allah itu adalah aslabuha, yang mantap, yang kuat. Wa asfaha, hati yang bersih. Kemudian wa araqquha, hati yang lembut. Apa makna hati yang kuat? Apa makna hati yang bersih? Apa makna hati yang lembut? Kata Sayyidina Ali menafsirkan, aslabuha fid din.
kuat di dalam berpegang kepada agama. Tidak mudah untuk diperdaya dengan kenikmatan dunia yang boleh menjual agamanya karena urusan hawa dunia. Aslamuka fiddin, mantap kuat di dalam agama. Wa asfaha bil yaqin, asfaha yang bersih, yang suci. Hati itu di dalam keyakinannya tidak yakin kecuali kepada Allah. Apa saja yang berlaku di atas muka bumi ini, di sebalik apa yang berlaku, terlepas daripada dia suka atau tidak suka, terlepas daripada perkara itu baik atau buruk, di sebalik apa yang berlaku itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. La mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita. Itu doa yang kita baca setiap kali selepas salat. La mani'a lima a'taita, tiada yang dapat mencegah sesiapa yang akan diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan tiada sesiapa yang dapat memberi kepada sesiapa yang dihalang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk mendapat, dan tiada sesiapa yang dapat menolak qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Walillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadihil khair innaka ala kulli syai'in qadir. Segala sesuatu berada di dalam genggaman Allah Subhanahu wa ta'ala. Abdi anta turid fa ana urid, idza sallamtani ma turid lima urid fa ana akun fi ma turid, in a'radta anni amma uridu ila ma turid fala yakun illa ma urid. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala dalam hadis al-Qudsi, hambaku, kamu menghendaki sesuatu, aku pun menghendaki sesuatu. Kalau kamu serahkan apa yang kamu kehendaki kepada apa yang aku kehendaki, aku akan berikan apa yang kamu kehendaki. Tapi bila mana kamu berpaling daripada kehendak aku kepada kehendakmu, tidak akan berlaku kecuali kehendakku juga. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Berada dalam genggamannya segala sesuatu. Asfaha bil yaqin, mantap keyakinannya, bersih, tiada keraguan di dalam hatinya apa saja yang berlaku di hadapannya, manis ataupun pahit, baik ataupun buruk dari segi lahirnya, di sebalik apa yang berlaku itu adalah ada kehendak qudrah mutlakah yang datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa araquha, dan yang lembut hati itu, sifat yang ketiga kepada hati. Araquha bil mu'minin, araquha bil mu'minin, yang lembut. Makna hati yang lembut kepada orang-orang yang beriman, tidak memandang kepada orang-orang beriman kecuali dengan pandangan rahmah, tidak memandang kepada orang-orang beriman kecuali pandangan ukhuwah, persaudaraan, tidak memandang kepada orang-orang beriman kecuali pandangan kasih dan juga sayang. Yang ini adalah merupakan hati orang yang disukai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Moga-moga kita punya hati ini yang berada dalam genggaman Allah Subhanahu wa ta'ala, tergolong daripada golongan hati orang-orang yang kuat dalam agama, dalam hati golongan orang-orang yang bersih di dalam keyakinannya, termasuk dalam golongan hati orang-orang yang lembut kepada orang-orang yang beriman. Amin Allahumma amin. Demikian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada hati baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, untuk menjadi hati terkuat di atas jagat raya ini dalam berpegang kepada agama. Hati yang terbersih, bahkan tersuci di seluruh jagat raya ini di dalam keyakinannya, dan hati yang terlembut di atas jagat raya ini di dalam mengasihi kepada kaum mukminin, hati baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Demikian disebutkan oleh al-arifin, para ulama, tentang akad rahasia kenapa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam menjadi makhluk termulia, menjadi makhluk yang diutamakan, menjadi makhluk imam kepada seluruh para anbiya, imam kepada seluruh para rasul, bahkan termulia daripada seluruh para nabi dan rasul, disebabkan oleh karena hatinya itu dipenuhi dengan rahmat kepada orang-orang yang beriman. Walihara disebutkan bahwasanya Allah Subhanahu wa ta'ala mengisytiharkan kepada seluruh alam ini dengan satu pengisytiharan tentang sekian ramai makhluk yang ada di atas muka bumi ini yang mempunyai kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala.
Tidak semua makhluk sama kedudukannya di sisi Allah. Bahkan para anbiya dan rasul pun juga dibezakan kedudukannya tanpa mengurangkan kasih sayang Allah kepada satu dengan yang lain. Tapi kedudukan memang berbeza. Itu adalah sunnatullah di atas muka bumi ini untuk tidak sama satu dengan orang yang lain. Tentunya tak sama orang beriman dengan orang yang tak beriman. Tentunya tak sama antara orang berilmu dengan orang yang tak berilmu. Demikian antara orang beriman pun juga akan dibezakan oleh Allah satu dengan yang lain mengikut cara muamalah orang itu dengan Allah Subhanahu wa taala. Bukannya membezakan kedudukan antar manusia hartanya, tidak sama sekali. Bukannya membezakan kemuliaan dan keutamaan yang ada pada seseorang karena jabatannya, tidak sama sekali. Bukannya membezakan perbezaan antara manusia oleh kerana handsome atau cantiknya orang ini, tidak sama sekali. Inna akramakum indallahi atqakum. Yang termulia di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah orang yang bertakwa di antara kamu. Kedudukan orang itulah di mata Allah Subhanahu wa taala, itulah yang membezakan kedudukan seseorang di sisi Allah. Bukan harta, bukan tahta, bukan apa saja. Demikian juga ma'rifah seseorang dengan Allah Subhanahu wa taala yang juga membezakan antara satu dengan yang lain dalam kadar ma'rifahnya kepada Allah. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'dhin. Itulah para rasul itu yang kami Allah muliakan satu lebih daripada yang lain. Di antara para rasul itu dibezakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Minhum man kallama Allah. Di antara para rasul itu ada yang diajak bercakap langsung kepada Allah oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti Nabi Musa alaihissalam. Di antara mereka ada yang berada dengan Ruh Allah, seperti Nabi Isa alaihissalam. Di antara mereka ada yang berlari dengan Khalilullah seperti Nabi Ibrahim alaihissalam. Di antara para rasul dibezakan 25 orang. Daripada 25 orang diambil disaring lagi 5 orang menjadi ulul azmi. Daripada ulul azmi 5 orang ini adalah Nabi kita semua, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang terpilih daripada yang terpilih ini adalah sunnatullah. Ketentuan daripada Allah bila mana berkehendak akan tercapai dan akan terlaksana apa yang dikehendaki oleh Allah. Innallaha astafa Kinanata min waladi Ismail. Allah itu memilih satu orang namanya Kinanah untuk menjadi insan terpilih daripada keturunan Nabi Ismail. Antara Kinanah, antara Nabi Ismail dengan Kinanah ada beberapa keturunan, puluhan orang antara Kinanah dengan Nabi Ismail alaihissalam. Sebab Kinanah itu adalah merupakan datuk Nabi sallallahu alaihi wasallam, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Qusay bin Hakim bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Ghalib bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Nizar bin Mudar bin Ma'ad bin Adnan. Nama salah satu datuk Nabi adalah Kinanah. Kinanah itu yang terpilih daripada orang-orang daripada keturunan Nabi Ismail. Yang dipilih oleh Allah adalah Kinanah. Allah astafa Kinanata min waladi Ismail. Allah itu memilih Kinanah daripada semua keturunan Nabi Ismail. Lalu kemudian wastafa Quraisy min Kinanah. Lalu Allah memilih daripada keturunan Kinanah itu ada seorang bernama Quraisy. Yang Quraisy itu gelaran pada seorang datuk Nabi yang bernama Fihr. Fihr itu nama lainnya atau gelarannya adalah Quraisy. Yang daripada nama itu dinisbahkan semua keturunan orang-orang Quraisy yang ada di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wastafa Quraisy min Kinanah. Allah memilih Quraisy daripada Kinanah. Kemudian Quraisy mempunyai keturunan yang banyak. Nabi bersabda, "Wastafa Hashiman min Quraisy." Allah memilih Hashim, yaitu datuk Nabi daripada Quraisy. Quraisy banyak keturunan, tapi yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala jadi orang yang dia diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala, seorang bernama Hashim. Wasfahani min Bani Hashim, dan memilih saya daripada keturunan Bani Hashim.
Hashim mempunyai keturunan yang ramai juga, tapi yang daripada semua keturunan Hashim yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala adalah Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antara Nabi dengan Kinanah itu lebih kurang ada 17 generasi, itu dipilih satu demi satu oleh Allah Subhanahu wa taala. Daripada Kinanah kepada Nabi Ismail puluhan generasi dipilih Kinanah oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian daripada Ismail dipilih daripada sebelum Nabi Ibrahim, yakni tidak diletakkan benih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kecuali daripada insan terpilih satu demi satu sehingga ke rahim ibu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka beliau adalah orang yang terpilih daripada sekian ramai yang orang-orang yang terpilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Inna Allah astafa minal malaikati rusulan wa minan nas. Allah itu salah satu sifatnya adalah memilih daripada sekian ramai makhluk Allah Subhanahu wa taala, daripada kalangan para malaikat dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala malaikat-malaikat yang khusus, yaitu 10 orang. Daripada 10 orang terpilih hanya beberapa malaikat saja. Yang pertama sekali adalah Jibril alaihissalam. Jumlah malaikat terlalu ramai, tapi yang terpilih hanya 10 orang di sisi Allah. Jumlah manusia pun ramai, tapi yang terpilih adalah para rasul. Daripada para rasul dipilih para nabi. Daripada 5 orang ulul azmi, daripada 5 orang terpilih Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alangkah berdoanya kita menjadi umat daripada orang yang terpilih, daripada yang terpilih, daripada yang terpilih, daripada yang terpilih, sampai kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang dengan sifat keterpilihan itulah kita menjadi kuntum khairal ummatin ukhrijat linnas. Kamu adalah merupakan orang yang terbaik, umat yang terbaik yang dikeluarkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk seluruh umat. Dengan rahasia pilihan inilah Allah Subhanahu wa taala memilih Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi insan yang terpilih karena hatinya yang begitu dipenuhi dengan kemantapan dalam agama, kesucian di dalam keyakinannya, dan juga lemah lembutnya kepada kaum mukminin yang ingin membawa perdamaian di antara seluruh umat manusia, bahkan di kalangan hubungan manusia dengan jin, bahkan hubungan manusia dengan malaikat, bahkan hubungan manusia dengan alam sekitar. Misi perdamaian itu adalah misi utama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah akan nikmat yang diberikan oleh Allah kepada kita untuk menjadi umat kepada seorang pembawa perdamaian. Hatinya yang dipenuhi dengan rahmat yang mendorong kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk sentiasa merukunkan atau mendamaikan setiap permasalahan yang berlaku di antara kaum muslimin, bahkan di antara kaum muslimin dengan orang bukan Islam. Demikian Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'anul Karim, darbul mathal, yakni perumpamaan ataupun iqrar, pengesahan dari Allah tentang misi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi 'alaikum id kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana kuntum 'ala syafa hufratin minan nar fa'tadakum minha. Wa'tasimu bihablillah, berpegang teguhlah kamu kepada tali Allah. Pelbagai penafsiran apa mafhum daripada tali Allah Subhanahu wa taala. Pertama, menafsirkan tali Allah itu adalah Islam. Penafsiran yang kedua, tali Allah itu adalah Al-Quran. Penafsiran yang ketiga, tali Allah itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antara tiga penafsiran itu adalah tiada pertembungan satu dengan yang lain. Kerana bila mana disebutkan Islam, beliaulah yang membawa. Bila mana disebutkan Al-Quran, beliaulah yang diturunkan Al-Quran kepadanya. Kalau disebut Nabi Muhammad SAW, maka mempunyai kesinambungan dengan ajaran agama dan pegangan Al-Quran yang dibawa olehnya. Baik itu maksud tali Allah adalah Al-Islam, baik itu tali Allah adalah Al-Quran,
baik itu tali Allah adalah Nabi kita Nabi Muhammad SAW adalah satu yang tidak dapat dipisahkan satu dengan yang lain. Wadhkuru, lalu kata Allah mengajak kepada manusia untuk kembali mengembalikan memori mereka sebelum datangnya Al-Quran, sebelum datangnya Islam, sebelum datangnya Rasulullah SAW. Wadhkuru ni'matallahi, dan ingatlah ketika datang nikmat Allah Subhanahu wa taala kepada kamu, yang ketika datang nikmat itu, sebelum datang nikmat itu, kamu dahulu adaan saling bermusuhan satu dengan yang lain. Saling bermusuhan satu dengan yang lain adalah antar manusia itu sendiri. Di zaman jahiliyah, yang nisbah zaman itu dengan gelarannya jahil, yaitu tidak mengetahui apa yang menjadi hak kepada orang yang lemah untuk dibantu, tidak mengetahui apa yang menjadi hak kepada orang miskin untuk diangkat daripada kemiskinannya, tidak mengetahui apa yang menjadi hak kepada wanita untuk diangkat derajatnya. Keadaan kacau bilau pada waktu itu. Zaman jahiliyah, zaman kezaliman. Zaman jahiliyah, zaman dirampas hak orang-orang yang berhak untuk mendapatkan hak. Zaman jahiliyah, zaman yang suram, yang ketika itu permasalahan kecil pun boleh menimbulkan satu peperangan beratus tahun lamanya. Di zaman jahiliyah ada satu peperangan yang dikenali dengan peperangan Al-Basus. Peperangan Al-Basus ini adalah disebabkan dua kabilah berselisih paham tentang satu ekor onta. Onta satu ekor dipermasalahkan antara dua kabilah, sehingga bergaduh berperang dua kabilah ini 100 tahun lebih berperang dan melayang nyawa beribu-ribu nyawa disebabkan karena satu ekor onta. Kejahilan yang sangat tak pernah dalam sejarah berlaku pada waktu itu. Walaupun zaman kita jahiliyah sudah mulai ada juga di zaman kita sekarang, tapi intinya kita nak merujuk bagaimana keadaan datangnya Rasulullah SAW pada zaman jahiliyah, yang mana jahiliyah itu bila mana dicerminkan dengan kejahiliahan yang ada di zaman sekarang, dengan konsep yang dibawa oleh baginda Rasulullah akan berubah seperti mana perubahan zaman jahiliyah pada waktu itu kepada keilmuan dan juga kepada perdamaian. Demikian juga dengan konsep yang sama di zaman kita sekarang ini, bila mana kita kembalikan cara dan manhaj Rasulullah ingin mengubah kejahilan kepada keilmuan, dengan cara yang sama zaman kita ini boleh berubah seperti mana perubahan di zaman baginda Rasulullah Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Maka baginda Rasulullah, kata Allah diingatkan dalam ayat tersebut, wadhkuru nikmatallah, ingatlah nikmat Allah yang diturunkan oleh Allah kepada kamu. Bila nikmat itu diturunkan, in kuntum a'daan, ketika kamu pada waktu itu adalah dalam keadaan bermusuh-musuhan satu dengan yang lain, tak ada kasih sayang di antara kamu, tindas menindas di antara kamu, yang kuat menindas kepada yang lemah, penghambaan hak-hak atau dengan bahasa sekarang human right adalah tidak ada pada waktu itu. Manusia diperhambakan, dihina, lebih hina berbandingkan kepada hayawan. Maka ingatlah kata Allah Subhanahu wa taala, in kuntum a'da, ketika kamu pada waktu itu adalah saling bermusuhan satu dengan yang lain. Di antara mereka yang bermusuh-musuhan satu dengan yang lain adalah kedua kabilah besar daripada Madinah Munawwarah, yang sebelumnya bernama Yathrib, adalah kabilah Aus dan kabilah Khazraj. 140 tahun adalah saling berperang satu dengan yang lain. Berhenti berdamai sekejap, berperang lagi. Berhenti sekejap, berhenti berperang, lepas rehat sekejap, berperang lagi. Berterusan macam itu beratus tahun. Bahkan permusuhan itu adalah permusuhan yang diwarisi generasi demi generasi. Tidak lahir satu generasi melainkan sudah tertanam kebencian dan kedendaman kepada puak yang berada di sebelah sana. Dan tidak ada kebencian yang lebih daripada kebencian kepada mereka, dan tidak ada keinginan yang lebih berlebih daripada keinginan ingin membunuh kepada puak yang dia benci kepada puak tersebut. Beratus tahun kebencian itu menjadi warisan kepada kaum Aus dan Khazraj. Pula di antara dua orang ini atau dua kabilah ini ada penyulut
memberi bantuan kepada pergaduhan antara Aus dan Khazraj. Tiga penyuluh apilah, kalau boleh nak kata zaman kita sekarang, yang suka menaburkan fitnah. Tak boleh tengok orang duduk damai senang macam syaitan. Syaitan tak boleh tengok orang duduk damai. Walihada kata baginda Rasulullah SAW, inna syaitan qad ya'isa an ya'budahul musallun. Syaitan ini dah putus asa untuk disembah oleh orang-orang yang salat. Maknanya Nabi memberi satu jaminan, umatnya ini tak akan menyembah kepada syaitan. Syaitan pun sedar benda itu. Maknanya syaitan dah give up. Tak boleh nak capai umat ini nyembah kepada dia. Lalu apa yang diinginkan oleh syaitan? At-tahrij. Kata baginda Rasulullah dalam Sahih Muslim, syaitan dah putus asa untuk disembah, akan tetapi syaitan itu rela dan suka at-tahrij. At-tahrij itu apa? Adalah perasaan benci membenci satu dengan yang lain, pergaduhan, perselisihan, dengki mendengki, hasad menghasad satu dengan yang lain. Itu matlamat kedua kepada syaitan selepas syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Selepas itu pergaduhan. Itu adalah punca utama keinginan daripada syaitan. Demikian usaha misi utama Rasulullah SAW adalah merupakan ingin menggugurkan dan menggagalkan misi utama syaitan. Bila mana syaitan menginginkan kita bergaduh, Nabi ingin kita berdamai. Bila mana syaitan ingin kita berperang, Nabi ingin kita adalah saling bergandeng bahu satu dengan yang lain. Maka ini adalah keutamaan yang menjadi misi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian yang berlaku antara Aus dan Khazraj itu yang bergaduh beratus tahun, 140 tahun lebih kurang bergaduh satu dengan yang lain. Pula ditambah dengan syaitan manusia daripada kalangan Yahudi, Bani Qainuqa, Bani An-Nadir dan juga Bani Quraidah. Tak boleh tengok mereka berduanya berhenti berperang. Ini dua buat, bila mana berhenti berperang rehat, cucuk lagi sana. Yang ini pun cucuk sebelah sini. Supaya apa? Supaya bergaduh lagi. Bila mana bergaduh, mereka duduk bertiga, tiga buah Yahudi itu merasa aman. Sebab apa? Tak dikacau oleh dua orang yang sedang bergaduh. Macam strategi itu nak pakai sekarang supaya nak mengelakkan daripada orang musuh umat Islam, negara Islam memberikan fokus utama kepada Baitul Maqdis, timbulkan masalah di situ. Supaya apa? Dunia sibuk dengan masalah itu. Dia buat kerja dia di sana untuk merampas Baitul Maqdis atau Masjidil Aqsa. Ini adalah strategi lama. Datuk mereka pun dah buat benda yang sama di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wahakata. Permusuhan yang diwarisi selama 140 tahun ini, subhanallah. Belum misi itu hanya beberapa tahun sahaja. Sebelum bahkan datangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke negeri yang kebenciannya itu sudah mengakar dan terwarisi turun-temurun. Sebelum datangnya Rasulullah, kebencian itu sudah berubah menjadi kecintaan. Kecintaan yang amat luar biasa, yang tidak terbayangkan, termasuk kepada otak-otak itu Yahudi yang selalu mengadu domba Aus dan Khazraj. Kedatangan Rasulullah SAW ke Madinah, itu Aus dan Khazraj yang selalu bermusuhan sebelum datangnya Rasulullah menjadi orang yang saling kasih mengasihi satu dengan yang lain, sehingga mendahulukan saudaranya yang dahulu dia pernah membunuh kepada ahli keluarganya, kali ini mendahulukan ihsannya untuk saudaranya itu. Demikian saudaranya itu berlaku hal yang sama kepada saudaranya yang lain. Persaudaraan yang tak diikat dengan kepentingan, persaudaraan yang tak diikat dengan tali silaturahim, persaudaraan yang bukan diikat dengan darah, persaudaraan yang diikat dengan iman, persaudaraan yang diikat dengan kasih kepada orang yang membawa misi perdamaian dan persaudaraan, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga didapati hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke Madinah itu, dan mereka adalah menyambut kepada baginda Rasulullah. Tak kira Aus, tak kira Khazraj, tak kira ini si fulan dahulu salah satu keluarganya pernah dibunuh oleh fulan yang di sini, ataupun sebaliknya pun sama. Semua dalam saf yang sama menunggu kedatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Siapa yang menyatukan hati yang 100 tahun lebih dipenuhi dengan kebencian dan permusuhan serta dendam menjadi saling bergandeng bahu satu dengan yang lain, menyambut satu orang pembawa misi utama perdamaian sedunia, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mereka bergandeng bahu hari-hari menunggu kedatangan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tala'at badru alaina min thaniyatil wada'i wajib syukur alaina ma da'a lillahi da'i Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga baginda Rasulullah lebih menerangkan lagi misi perdamaian dan persaudaraan di antara mereka dengan persaudaraan yang khusus, sehingga Allah merekodkan di dalam Al-Quranul Karim, dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, dalam surat Al-Hasyr Allah berfirman, walladzina tabawwa'ud dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Walladzina tabawwa'ud dara wal iman, dan mereka golongan orang-orang yang telah menyediakan tempat rumahnya, yakni kota Madinah dan rumah mereka. Wal imana yuhibbuna man hajara ilaihim, suka dan kasih kepada orang-orang yang berhijrah kepada mereka. Wala yajiduna, dan tidak didapati dalam hati dan perasaan mereka hajatan mimma utu, apa-apa hajat, apa-apa maslahah, apa-apa kepentingan daripada pemberian yang mereka beri kepada orang lain. Daripada pemberian yang diberikan kepada kaum muhajirin, tak ada hengki-pengki, tak ada maksud lain daripada apa yang diberikan, melainkan karena mahabbah kepada Allah Subhanahu wa taala dan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, bahkan sifat mereka wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah, mereka itu adalah mendahulukan saudaranya daripada saudaranya berbandingkan diri mereka sendiri, walaupun diri mereka sendiri amat memerlukan kepada pemberian yang diberikan kepada saudaranya itu.